Oreo. Next layer. Letakkan tengah. Okey. So kalau korang nak tahu macam mana cara nak buat Oreo banana cake ni, korang kena tengok video ni sampai habis. Okey. Crush cookie. Ziplock tak ada, hilang tak mana, pakai lapar plastik ada. Hancurkan lagi. Itu. Right, gula Cik Ain lupa masuk. Kita masukkanlah. Okey, jom kita sambung pukul dia. Okey dah. Sabarnya aku nak makan kek ni. Memang aku nak makan. Okay, tak perlu banyak pun. Pukul je sampai dia kembang. Ni nampak tak? Dia akan jadi macam ni. First layer kek. Ain tak nak buat penuh-penuh, nak letak tepi macam tu je. Style. Okay, kita ada banana, kita bubuh sikit. Next layer. Tekan sikit ni. Last sekali kita akan bubuk Oreo. Kita letak ini. Letak kat tengah. Okey. Kita nak makan. Alamak jatuh. Nampak ni. Wah, layer by layer. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bye. Jumpa lagi. Cik nak makan kek. Korang dah dapatkan belum buku seminit resepi? Kalau belum, dapatkan di seminitresepi.my, okey? So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye!